Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin mahu Kerajaan PAS Terengganu menitikberatkan kelestarian alam sekitar dalam rancana pembangunan negeri. Sultan Mizan bertitah, walaupun wujud konflik antara pembangunan dan pemuliharaan alam sekitar, namun baginda berharap ianya dapat diuruskan dengan sempurna dan bijak. Beliau merasa bangga apabila telah banyak projek berasaskan teknologi hijau yang dilaksanakan di negeri ini, terutamanya projek ladang solar pertama yang berkapasiti 5 MW di atas tapak berkeluasan kira-kira 20 ekar di kawasan keindustrian Sarjana Setiu yang bermula pada tahun 2012. Baginda bertitah pada istiadat pembukaan penggal kedua Dewan Undangan Negeri Dun Terengganu ke-14 di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Keberangkatan baginda diiringi Sultanah Terengganu, Sultanah Nur Zahira. Baginda tiba di perkarangan Dewan Undangan Negeri kira-kira 10 pagi yang kemudiannya disambut Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri Yahya Ali serta Menteri Besar Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar, turut serta Setiausaha Kerajaan Negeri Dato' E. Rahman Yahya dan Ketua Polis Negeri Dato' Aidi Ismail.